yang kedua tajannud kasratis suali wa udlil masail jauhkan dengan banyak bertanya dan juga benda-benda yang payah-payah benda yang payah, -payah. payah duk bincang buat apa dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha karihalakum qila wa qala wa kasratis sual karihalakum qila wa qala wa kasratis sual Nabi kita Allah Taala tak suka bagi kamu qila wa qala. Banyak cakap gitu begini dan banyak bertanya wa idaatal mal dan mensia-siakan harta. Mana harta kita tidak urus dengan dengan baik. Hadis ini dikeluarkan oleh At-Tabarani. Dalam takhrij yang lain dikatakan dikeluarkan juga oleh Imam Ahmad, oleh Imam Ahmad dan juga dalam Bukhari yang Muslim dengan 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 lafaz yang berlainan. Yang kedua, yang ketiga, maaf. Dalam hadis juga Nabi kita kata sebenar. A'zumun nasi jurman. Manusia yang berat kesalahan dia. Man sa'ala an sya'in lam yuharram fahurrima min adli mas'alati. Dia tanya benda yang tak haram. Asalnya tidak haram tapi dia pergi tanya yang menyebabkan benda tu jadi jadi haram dengan sebab dia. Maka itu satu kesalahan yang besar. Hmm. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab Al-Iqtisam. Yang ketiga, al-bu'du al ikhtilaf wat tafarruq bid-din. Jauhkan daripada ikhtilaf, berbeza pandangan dan berpecah belah dalam perkara agama. Jadi jangan duduk balah. Allah Allah sebut di sini wa an hazi wa anna hazi ummatukum ummatan wahidah. Ini umat kamu ni umat yang satu. Jadi kalau umat yang satu kenapa nak berkelahi? Surah Al-Mu'minun 52 Waqala ta'ala wa'atasimu bihablillahi jami'an Wala tafarraku Surah Ali Imran ayat 103 Berpegalah semua dengan agama Allah Jangan berpecah belah Masalah yang keempat Raddul masail mutanaza' fiha ilal kitab wa sunnah Hendaklah kita kembalikan semua perkara-perkara yang menjadi perselisihan pendapat kepada Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam amalan biqaulillahi ta'ala kerana beramal dengan firman Allah ta'ala fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah wa rasul kalau kamu berbantah selisih pandangan adalah satu benda maka kembalilah kepada Allah iaitu al-Quran dan rasulnya Yaitulah kepada sunnah uh, surah an-nisa 59 dan uh, Uh, tengok wa madamatil masailud diniyah Apabila benda yang berkait dengan agama maka telah dijelaskan seperti ini. Jadi wa madamal aslu allazi yurja ilaihi inda tahakkum ma'luman kalau kita sudah tahu tempat nak kembali ketika berlaku sesi pandangan sudah maklum fala ma'na lil ikhtilaf wala majal lahu. Mana tak ada sebab lagi kita nak berkelahi. Cuma hari ni kenapa sukar sangat kita umat Islam ni untuk bersatu? Kenapa? Sebab kita ada sumber tapi cara penafsiran sumber itu agak agak susah. Allahu akbar. Jadi semua para sahabat bila ada masalah kembali kepada kitab dan kembali kepada sunnah ala dawi hadhil Berdasarkan kepada kaedah-kaedah yang telah kita sebut di atas tadi, ha? Sar as-sahabatu waman ba'dahum minal qururil lahabil khair. Semua para sahabat dan orang-orang selepas daripada mereka daripada qurun yang al-mufaddal eh melaluinya walam yaqa' bainum ikhtilaf illa fi masail ma'dudah jadi tidak berlakunya perbezaan pandangan kecuali masalah-masalah yang agak terhad hmm. sebab apa sebab apa berlaku khilaf di kalangan ulama besar marji'uhu at-tafawut fi fahmin nusus berbeza kefahaman tentang nas ada kata nas ni macam ni ada kata tak macam ni yang sangat ketara tuan-tuan nampak sangat di antara dua madrasah yang besar Iaitulah madrasah alul hadis di Hijaz Dengan madrasah alul Ra'i di Iraq Alul hadis dia berpegang dengan nas hadis Alul Ra'i di Iraq Sebagaimana yang diasaskan madrasahnya oleh Abdullah bin Mas'ud Dan diikuti oleh ulama lain Maka masyur di kalangan ulama Pengikut Imam Abu Hanifah sebagai dikenali dengan nama alul Ra'i Kerana mereka banyak menggunakan qiyas Dan banyak menggali nas dan tentang matlamatnya. Ha, contoh yang paling ketara tuan-tuan nampak hari ni perbezaan di antara ulama fiqh yang mengatakan e, zakat fitrah itu mesti dengan qut dengan makanan. Tapi apa buat ahli rakyat kata tak apa dengan, dengan harga. Ha, lama berjalan. Mari zaman kita hari ni semua mazhab tempat kita ni Syafi'i ambil pandangan Abu Hanifah ia mengatakan zakat fitrah dibayar boleh bayar dengan qimah dengan harga kerana maslahahnya besar banyak cerita baiklah itu di antara sebab perbezaan pandangan tafawut fi nusus wa anna ba'dhum kana ya'lamu minha ma yakhfa 'ala al-ba'd al-akhar dan mungkin sebahagian ulama tu memahami yang lain tak berapa faham dalam masalah yang tersebut itu itu biasalah sebagai manusia hebat mana manusia pun ada masing-masing ada kelemahannya sendiri kita nampak adabul khilaf itu penting karena itulah mereka tidak berkelahi falamma jaa immatul mazahibil arbaah bila mari pada sampai peringkat imam-imam mazhab yang empat tabi'u sanan man qablahum dia juga mengikut perjalanan ulama-ulama yang dulu daripada mereka ada sebahagiannya ...aqrabu ila sunnah lebih hampir kepada sunnah kal seperti ulama ahlul hijaz yang disebut dengan nama merasa merasa ahlul hadis jadi kenapa? Karena ramai ulama-ulama Hijaz ni hamalatus sunnah warwatul asar. Jadi ramai orang yang yang memaham apa ni yang menghafal hadis dan mem, apa ni rawi-rawi kepada asar. Wal ba'dul akhar kan aqrab ila ra'yi kal iraqiyyin. Jadi orang Iraq pula lebih kepada pandangan ar-ra'i. Seperti umat lama Iraq Al-lazina qalla fihim hafazatul hadis kerana tak banyak hadis. Nah, jadi kerana negara mereka jauh daripada Madinah dan ataupun sebab berlakunya fitnah yang banyak di tempat mereka sehingga sukar untuk memastikan mana yang betul dan mana yang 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 palsu dalam riwayat-riwayat hadis. Nah, cuma bila timbul isu ni yang mengatakan di Iraq tak banyak rawi, di Hijaz banyak rawi. Satu. Satu lagi ada seorang syekh nama dia Al-Syih Mustafa zarqa Rahimahullah. Ahmad Mustafa zarqa Rahimahullah Ta'ala. Dalam buku dia, Tarikhul Fiqh. Dia mengatakan, itu satu pandangan. Dia mengatakan, di Hijat banyak ulama hadis, yang di Iraq tak ramai. Tapi kalau kita nak total begitu, sukar. Sebab Imam Ahmad, duduk di Iraq, berapa ribu, berapa ribu hadisnya dihafal. Musna'at dia berlima puluh jilid, cita kan baru. Takkan kita nak kata, tak cukup hadis? Ha. Ataupun, satu pandangan lagi Zarkar kata rahimahullah mereka memang mempunyai pendekatan yang berbeza dari sudut mengorek dan menggali nas jadi dia lebih kepada mencari maqasid apa ketujuan sebenar daripada zakatul fitri untuk apa adakah untuk orang miskin makan saja orang miskin pun nak pakai nak baju gaya nak nak ya apa ni nak beli barang-barang maka harga itu lebih bertepatan dengan kehendak syara dalam uh, zakatul fitri. Wallahu itu itu perbincangan. Allahu Jadi bazala haula'il aqsa ma fi wus'ihim fi ta'rifin nas bi hadzal din wa hidayatihim bihi. Mereka imam-imam yang besar telah pun berusaha untuk mengajar manusia dengan ilmu agama ini dan membimbing manusia dengannya wa kanu yanhauna an taqlidihim Walaupun mereka imam sah tapi mereka tak benar orang taklid semata-mata ikut mereka. Wa yaqulun mereka kata apa? La yajuzu li ahadin an yaqula qaulana min ghairi an ya'rifa dalilana. Tidak boleh seorang ambil pandangan kami tanpa dia mengetahui di manakah dalil kami. Wa sarahu anna mazahab mazhabuhum huwal hadisussahih. Ada juga di kalangan imam yang mengatakan mazhab aku iaitu hadis yang sah. Iza sahal hadis bahawa ma mazhabi kerana mereka tak mau orang ikut mereka seperti ikut nabi ikut nabi kita faham ke tak faham memang kita kena ikut nabi sallallahu alaihi wasallam tapi ikut imam bukan semata-mata ikut tapi kita kena ikut dengan dalil sandaran yang mereka bawa bahkan tujuan mereka beristimbah itu untuk nak membantu manusia memahami hakikat perjalanan agama Allah itu peringkat awal Illa anna nasabahum fatarat himamuhum Tapi mari imam-imam yang kemudian Lemah dia punya semangat Da'ufat azaimuhum Dia punya akar azamannya mereka da'if Maka Taharrakat fihim gharizatul muhakati Wa taqlid Mereka lebih senang ikut ya Apa yang ulama-ulama dulu sudah kata Maka timbullah imam-imam mazhab Jadi semua orang mari yang kemudian itu Pakai kata apa yang ada dalam kitab mazhab ni Pakai jadi ya Dia tak korek dah Maka timbullah kalau kita tengok dalam kitab itu berlegar kata di para ulama dalam ilmu tarikh tasrif mengatakan pekoh kita ni berlegar di antara uh, ringkasan matan muhtasar syarah hawashi al kemudian uh, muhtasar balik jadi lagu itu. Contohnya kitab al muhtasar al muzani. Mari ulama-ulama pula pakat syarah dia. Al-Hawil al, -al Kabir Muqtasar Muzani. Al-Ta'liqat -al taliqat al kubra Liqadi Abi Tayyib Muqtasar Muzani. Kemudian mari ulama lain pula. Contohnya Al-Imam Al-Rafi'i dalam kitabnya Al-Aziz. Al-Rafi'i. Mari Imam Nawawi Muqtasar dia dalam Al-Rawdah. Jadi mari orang lain pula Muqtasar. Mari orang lain pula tambah pula syarah. Jadi dia main di antara Muqtasar, sarah, Muqtasar, Al-Hawashi dan berbagai-bagai tapi berlega di antara nusus yang disebut oleh imam mereka tidak lagi pergi kepada nas ya makanya sehingga sampai, ke, sampai kepada peringkat waqad balagal ghalub fi thiqati bihaula al ada sebahagian ulama yang kemudian ni terlalu sehingga gulu kepada berpegang kepada pandangan imam sehingga al-qarkhi dalam dalam ulama mazhab hanbali eh, maaf mazhab hanafi mengatakan kullu ayatin semua ayat-ayat au -ayat. hadisin ataupun hadis yukhalifu ma alaihi ashabuna ia menyalahi pandangan imam-imam kita fahuwa muawwalun au mansuh sama ada hadis tu kena takwil ataupun hadis tu mansuh maknanya pendapat imam tu yang asal nas sama ada takwil ataupun mansuh maka dengan berlakunya taklid dan taasub kepada mazhab-mazhab faqadatil ummatul hidayah bil kitab wa sunnah maka kehilanganlah umat ini daripada menggali petunjuk daripada Quran dan hadis wa hadatsal qaul bin sidab bil ijtihad maka jadilah uh, keluarlah kata-kata pintu ijtihad telah di telah ditutup wa saratis syariatu hiya aqwalul fuqaha jadi syariah itu ialah pandangan ahli fiqh wa aqwalul fuqaha hiya syariah pandangan ahli fiqh itulah syariat waqtubira kullu man yakhruju an aqwali alfuqaha mubtadi'an la yuqbi jadi siapa-siapa yang tak ikut pandangan ahli fiqh ni dikira orang itu mubtadi' orang itu ahli bidah ah yang tidak boleh diambil kata-katanya wala yu'tadu bi fatawi fatwa dia tidak boleh dipakai apa jadi Allahu akbar ini di antara sebab faktor wa qasri wa kana ma sa'ada alantisyari hadhihi raj'iyyah di antara sebab tersebarnya uh, semangat apa uh, orang panggil kebukuan fiqh ni sebab apa? kerana pemerintah-pemerintah dan orang-orang kaya apabila membina sekolah-sekolah, universiti-universiti pada masa itu, mereka akan uh, khususkan pengajian ini mengikut mazhab. Sekolah ni untuk Syafi'i, ini, ini untuk Hanafi, ini untuk Hanbali. Jadi apa jadi? Maka fakana zalika min asbabil iqbali ala tilkal mazahib. Jadi semua orang nak mengajar sini ikut mazhab sekolah itu sendiri. Mazhab kerajaan. Muhafazatan alal arzak kerana nak jaga rezeki yang telah disusun di sekolah ataupun oleh pihak pemerintah pada waktu itu. Ini satu cerita. Cerita ini saya baca apa yang ada dalam kitab ni. Sa'al Abu Zur'ah Syekhuhu Al-Bulqini. Abu Zur'an ni seorang ulama yang hebat. Dia tanya tok guru dia Al-Bulqini Rahmatullah al, al jami'. Qala Ma taqsiru Syekh Taqiyuddin As-Subki anil istihad. ijtihad wa qad istakmala alatahu. Kenapa Syekh ni Subki tak mau ijtihad sedangkan dia sudah cukup alat untuk berijtihad? Sakat al -bulqin. Syekh Bulqi tak mau komen. Senyap. Macam kita inilah kadang-kadang kita pun tak mau komen. Ana apa ana baca baca ada dalam kitab ni ya ni. Faqala Abu Zur'ah ah. Abu Zur'ah ah kata Syekh Saya rasa lah pandangan saya Fama uh, indi anna limtina anzalika illa lil Saya rasa lah Orang tak berani ijtihak zaman ini Kerana jawatan Yang telah diperuntukkan kepada Ali Pekah Di atas mazhab yang empat ini Siapa dia keluar daripada mazhab empat ini Mereka tak akan dapat apa-apa lagi mereka tidak akan lantik menjadi qadi mereka tidak akan dibenarkan bermulakan fatwa dan wa nusibat ilaihil al bid'atu mereka juga dikatakan ahli bid'ah itu pandangan Abu Zur'ah apa jadi fabtasama al bulqini wa wafaqahu ala zalik bulqi syekh bulqini senyum dia kata betul lah tu maknanya tekanan kehidupan pada situ kadang-kadang menyebabkan kita jadi sama kita ini pun sama juga kenapa kita tak berani nak menyatakan kebenaran Takut kena buang daripada sekolah ni, kena pecah daripada tempat kita mengajar ni. Nanti orang kampung boikot kita. Ini pun ini berlaku. Maknanya kata orang sejarah tu at-tarikh yu'idu nafsahu. Sejarah mesti berulang. Cuma orang lain ni. Dulu orang lain sekarang orang lain. Maka dengan bil uqufi ala taqlid, dengan berlakunya taklid wa faqdil hidayah bil kitab was sunnah dan kehilangan kita mengorek hidayah terus daripada al-Quran dan hadis wal qawli bin sidabi babil istihad dan keluarnya kata-kata tertutupnya pintu istihad apa jadi waqa'atil ummatu fi syarrin wa bala'in maka umat ini duduk dalam keadaan kesempitan dalam masalah mereka wa dakhala fi hujri dhabbi allazi hazzaraha rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kesan daripada itu apa jaga apa jadi kana min asari zalika ikhtalafatil ummatu syi'an wa ahzaba maka berlakulah perpecahan di kalangan umat Islam hatta innahum ikhtalafu fi hukmi tazawujil hanafiyyati syafi'in tengok mereka berbeza pandangan khilaf ulama sah ke tidak orang mazhab hanafi Kawin dengan orang orang mazhab syafi'i sah ke tak sah les apakah orang mazhab ni berbeza agama sampai begitu sekali dengar ni faqala ba'duhum kata sebagian ulama la yasah tak sah Hanafi sama Hanafi, Syafi'i sama Syafi'i. Li'annaha tashukku fi imaniha. Dia tak percaya betul ke iman dia ni. Allahu akbar. Wa qala akharun, ada ulama lain kata yasihu qiyasan 'ala zimmiyah Sah nikah sebagaimana boleh kahwin dengan orang-orang zimmi. Maknanya orang Islam boleh kahwin dengan perempuan Ahlul Kitab. Jadi sama jugalah. Laki-laki Hanafi boleh kahwin dengan uh, Syafi'iyah perempuan ini qiyas kepada zimmi. Subhanallah. Aini ini kita kata kamakan min asari zalikan tisharul bida maka ketika itu lahirlah banyaklah benda-benda rekaan waqtifa ma'alim sunan maka tersembunyilah uh, apa ni tanda-tanda sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam wa khumudil harakatil aqliyah maka bekulah pergerakan dari sudut ilmiahnya demikianlah keadaannya uh, sehinggalah sampai kepada panjang lagilah dalam kita ini alhamdulillah sehinggalah sampai kepada zaman-zaman yang, -zaman yang kemudian ini apabila kita lihat banyak masalah yang berlaku maka para ulama berani mengeluarkan pandangan-pandangan masing-masing dan untuk menguatkan pandangan telah ditubuhnya al Majma' al-fiqhiyah majma' al-fiqhi contohnya seperti al-majma' al-fiqhi al-islami di bawah rabitah al alam islami yang berpusat di Mekah majma' fiqh al-islam majma' al-fiqh al-islami di bawah OIC yang berpusat di Jeddah. telah mengumpulkan beberapa puluh ulama, beratus ulama dalam satu persidangan, maka mereka membahaskan isu-isu yang baru berlaku dalam kada fiqhun nawazil, dalam bab keuangan, dalam bab perubatan, pindah anggota, bagaimana dengan duit kertas ni nak, ada nilai tak ada nilai. Maka ulama-ulama hari ini semasa meletakkan duit kertas itu mempunyai nilai keuangan Kerana itulah dia kena zakat Tapi mari pejuang-pejuang dinar dengan dirham ni Dia kata ini kertas ni sampah saja Tak ada masalah apa-apa jadi apa kita nak buat? Sedangkan ulama-ulama ummah bersidang, maka lahirlah dia panggil fatwa jama'iyah, ijtihad jama'i, berijtihad ramai-ramai. Jadi alhamdulillah dengan adanya ini banyaklah pintu-pintu ijtihad yang dulunya tertutup dibuka kembali khususnya dalam masalah nawazil fiqhiyah, benda-benda yang baru dalam masalah fiqh. Jadi kesimpulan kita kepada mukaddimah kita ni kita katakan dalam syariat perundangan ni ada dua kategori. Yang pertama dalam isu ibadat, maka isu ibadat tak perlu lagi kita bongkar kerana ibadat itu telah sempurna, cuma beberapa perkara sahaja. Contohnya dalam masalah solat atas kapal terbang. Dulu tak ada orang terbang, orang naik kuda dengan naik unta. Maka berlakulah isu boleh sah tak sah solat atas kapal terbang. Dalam isu keuangan contohnya Bagaimana kita nak guna kertas Dalam beberapa isu, isu perubatan contohnya Tukar anggota dan sebagainya Jadi kena buat nah, Maka dalam perkara ibadat itu sangat terhad Dia punya skop untuk beristihad Bongkar kembali Kerana ibadat itu tawqifi Tapi dalam masalah mu'amalat Dalam masalah kerja buat manusia sangat luas Jadi Alhamdulillah Inilah mukaddimah ringkas Kita ringkaskan Daripada mukaddimah kitab Fiqh sunnah InsyaAllah kita akan masuk dalam siri yang akan datang Kitab Al-Taharah Kita yang membincangkan tentang masalah air Subhanakallahumma bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atub ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sabi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin